Jadi sayang, tak salah kalau kita pergi butik dia and ambil package dekat dia. Sebab nanti kita boleh sakitkan hati dia. Dia tengok kita tengah pilih-pilih baju situ. Good idea. I like. Marah lagi? Taklah. Happy sangat-sangat. Suka sangat. Bolehlah buat hari-hari, ya? Sabar. Sabar itu separuh dari iman. Nama you kan Iman Amani. So you punya sabar kena lagi besar. Wow. Dah pandai tazkirah dalam bahasa Melayu kan sekarang? Sebab I ada cikgu yang hebat kan? You ni bodek-bodek lebih ni mesti sebab tak nak buat homework kan? Jom pergi shopping. Shopping? Shopping apa? Baju kerja. Apa ni? Yang mana lagi okey? This or that? I rasa yang hitam lagi better dengan you. Oh, nice. Ah, betul. I pun rasa juga kalau gelap lebih cantik dengan you sebab you cerah. So pakai gelap nampak cantiklah. Nampak lagi cerah. Okay then. I choose this one. Nak size apa eh? I nak try size L dulu. Size L dulu. Okay, size L. Oh, okay. Fitting dekat belah sana. Okay. Thank you. Alright. Aku tahu lelaki aku tu handsome. Aku tak payahlah macam tu sangat. Kontrol lah sikit, tak payah gedik sangat. Aku ni bini dia pun curi-curi tengok. Kau boleh pegang pula. Tolong terangkan maksud perkataan ni. Macam tu? Ni. Baju. Ouch, Amani. Sakit. Ha, you try buat apa? You tujuk-tujuklah. Betul-betul jangan main-main.